naik sikit lah eh. Usik mengusik semakin lama. Bukan lagu tu, lagu lepas ni eh. Okey, lagu lepas ni Nana nak nyanyi lagu lama Nana. Lagu yang berusia 22 tahun. Lama eh. Okey. Tapi sebelum tu, Nana nak turun lah. Bolehlah kita dekat sikit kan, nampak lah macam. Oh, dia kena straight eh. Straight eh. Straight betul? Okey. Okey, dapatlah nampak dekat sikit eh. Cantik makeup hari ni kan? Cik, cantik tak? Cantik. Oh, sini boleh? Wow. Wow. Okey, jom. Kita nyanyi lagu seterusnya. Cuba lah. Bukan bangkit, tapi bangkit. Okey. Kita
Wow.